Oh, Twitter. Wah, sama lah ke Twitter. Screen SCP telah tekan dulu. Okey ya. Okay, kita buat repair phone secara berdepan lah, face to face. So kalau korang nak deal berdepan dengan saya, korang kena WhatsApp saya dahulu untuk deal lah, untuk deal masa. So mungkin saya free waktu pagi ataupun saya free waktu malam ke atas lah. Kalau nak deal malam, kena deal sebelum pukul 7 malam lah. Deal sebelum pukul 7 malam untuk buat repair phone secara face to face pada waktu malam ke atas lah. 7 malam ke atas ataupun pagi. Kalau nak WhatsApp saya malam nak buat deal untuk buat repair phone waktu pagi, WhatsApp saya dahulu untuk check waktu saya available lah. So apa-apa kalau nak repair, Roger saya WhatsApp jangan call, WhatsApp sahaja. Sekian, terima kasih. Okey.